Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsiran ila yaumiddin. Amma ba'd. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita sedang berada di bulan Sya'ban, bulan yang mulia ini. Bulan Sya'ban adalah bulan yang terletak setelah bulan Rajab dan sebelum bulan Ramadan. Bulan ini memiliki beberapa keutamaan. Oleh kerana itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil peluang pada bulan Sya'ban seperti ini. Baginda sallallahu alaihi wasallam memperbanyakkan amal soleh. Terutama di bulan Sya'ban ini baginda sallallahu alaihi wasallam banyak berpuasa. Seperti mana yang dinyatakan sendiri oleh istri baginda Aisyah radhiyallahu anha. Fama ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama syahrin illa Ramadan wa ma ra'aituhu aktsara siyaman minhu fi Sya'ban. Tidaklah aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa penuh kecuali pada bulan Ramadan, dan tidaklah aku melihat baginda sallallahu alaihi wasallam lebih banyak berpuasa kecuali pada bulan Sya'ban. Diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Apakah hikmahnya baginda sallallahu alaihi wasallam memperbanyakkan amal soleh pada bulan Sya'ban ini? Pernah baginda ditanya oleh Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu tentang perkara ini. Baginda sallallahu alaihi wasallam pun menjelaskan seperti mana yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad An-Nasa'i dan dihasankan sanadnya oleh Syekh Albani rahimahullah. Baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Dzalika syahrun yaqulun nasu anhu baina Rajabin wa Ramadan." Kerana bulan Sya'ban adalah bulan di mana ramai manusia yang lalai padanya. Ia terletak di antara bulan Rajab dan Ramadan. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan lagi, wa huwa syahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sha'im. Dan bulan Sya'ban adalah bulan di mana amalan diangkat kepada Allah Rabbul Alamin. Maka aku menyukai bahawa amalanku diangkat dalam keadaan aku berpuasa. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada bulan Sya'ban yang mulia ini kita juga sangat dianjurkan untuk memperbanyakkan membaca Al-Quranul Karim seperti yang biasa dilakukan oleh generasi awal umat ini, di mana Salamah bin Kuhail rahimahullah pernah menyatakan, kana yuqalu syahru Sya'ban syahrul qurra. Dulu dikatakan bahawa bulan Sya'ban adalah bulan para qurra, yakni bulan para pembaca Al-Quran. Begitu pula apa yang dilakukan oleh Amr bin Qais rahimahullah. Apabila sahaja masuknya bulan Sya'ban, beliau rahimahullah pun menutup kedainya dan memberi tumpuan sepenuhnya untuk membaca Al-Quran. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada bulan yang mulia ini, bulan Sya'ban, kita dianjurkan untuk mempergiatkan amal-amal soleh untuk mempersiapkan diri kita dalam menghadapi bulan Ramadan. Di dalam kitab Lataif Al-Ma'arif yang dinyatakan, yang ditulis oleh Al-Imam Ibn Rajab rahimahullah, beliau menyatakan pernyataan Abu Bakar Al-Balkhi rahimahullah. Beliau rahimahullah berkata, Syahrul Rajab syahrul zar'i wa syahrul Sya'ban syahrul suqyaz zar'i wa syahrul Ramadan syahrul hasadiz zar'i. Bulan Rajab adalah bulan untuk menanam, manakala bulan Sya'ban pula adalah bulan untuk mengairi tanaman, dan bulan Ramadan adalah bulan untuk menuai tanaman. Beliau rahimahullah juga berkata, perumpamaan bulan Ramadan
Perumpamaan bulan Rajab adalah seperti angin, bulan Sya'ban seperti awan yang membawa hujan, dan bulan Ramadan seperti hujan. Maka barang siapa yang tidak menanam di bulan Rajab dan tidak menyiraminya di bulan Sya'ban, maka bagaimana mungkin dia menuai hasilnya di bulan Ramadan? Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, pada bulan Sya'ban ini juga kita dilarang untuk melakukan perbuatan-perbuatan dosa, terutama perbuatan syirik, dan juga mengadakan permusuhan sesama kaum muslimin. Ini dinyatakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah dan disahihkan oleh Syekh Albani rahimahullah. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah la yattali'u fi lailatin nisfi min Sya'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa li musyrik aw musyahin." Sesungguhnya Allah benar-benar menyaksikan pada malam nisfu Sya'ban, lalu dia mengampuni semua hambanya kecuali orang yang berbuat syirik atau orang yang mengadakan permusuhan. Orang yang mengadakan permusuhan maksudnya ialah dengan saudara seagamanya. Pengkhususan ini dinyatakan sendiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim yang bermaksud pintu-pintu syurga dibuka setiap hari Isnin dan Khamis dan akan diampuni semua hamba kecuali orang yang berbuat syirik kepada Allah dan orang yang bermusuhan dengan saudaranya. Kemudian dikatakan kepada kedua golongan tersebut, tangguhkanlah kedua orang ini sehingga keduanya berdamai. Tangguhkanlah kedua orang ini sehingga keduanya berdamai. Tangguhkanlah kedua orang ini sehingga keduanya berdamai. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, di bulan Sya'ban ini marilah kita mengambil peluang dan mengisi waktu-waktu yang ada ini dengan mempergiatkan melakukan amal-amal saleh, dan janganlah kita membiarkan waktu-waktu ini berlalu begitu sahaja. Berdoalah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kekuatan kepada kita, memberikan kemudahan kepada kita untuk kita dapat melakukan amal-amal saleh di bulan yang mulia ini, bulan Sya'ban. Dan marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah agar Allah Subhanahu wa ta'ala memanjangkan umur kita dan menyampaikan kita kepada bulan Ramadan yang penuh dengan kemuliaan dan keberkatan. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.